tujuan PICK ini adalah untuk memberi vaksin kepada sekurang-kurangnya 80% penduduk dewasa di Malaysia menjelang Februari tahun depan. Banyak warga emas yang belum lagi mendapat dos pertama. So, kenapa program imunisasi kita macam lambat? Untuk kadar pendaftaran pula masih rendah kerana banyak rakyat yang bersikap wait and see ataupun kita panggil tunggu dan lihat. Hari ini, saya ingin berkongsi dengan anda 5 prinsip untuk kerjasama yang baik antara kerajaan dengan rakyat. Yang pertama dan yang paling penting sekali ialah ketelusan ataupun kita panggil transparency. Prinsip kedua ialah komunikasi. Dan prinsip ketiga ialah maklumat yang jelas. Prinsip yang keempat ialah accountability, iaitu tanggungjawab. Prinsip yang terakhir dan terlima ialah inklusi, iaitu penglibatan semua penduduk. Sekiranya prinsip-prinsip ini dicapai, rakyat akan lebih ingin menyumbang kepada program ini sebab kita ada rasa pemilikan ataupun sense of ownership bagi program ini. Kalau kita benar-benar mengambil sikap bahawa vaksin dan vaccination adalah strategi peperangan ataupun exit strategi dalam pengurusan pandemik ini, maka kita tidak punya pilihan kecuali untuk menggembleng seluruh tenaga. Tetapi masih ada lagi keengganan begitu. Jadi kalau kita masih lagi mahu centralize kuasa dan sebagainya, kita tidak punya apa yang disebutkan oleh Dr. Rebecca dalam pembentangan tadi. Jadi kalau kita ambil pendekatan yang cermat, yang bertanggungjawab, jadi keseluruhan itu akan dapat kita gembleng dan kita boleh percepatkan, we can expedite and accelerate the roll out of this vaccine dan pelibatan semua pihak. This is why that centralization, you know, you got to be decentralized, you got to empower. Begitu cara untuk memenangi peperangan ini.